You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Larger, larger than, bigger, bigger than, living hopes and dreams. Every boy and girl. You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted. Alright, welcome back, selamat datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih kerana bersama saya malam ni. Kita fokus kepada Q&A. Dan minta maaf saya ada isu teknikal yang saya sendiri pun tidak. Ita kembali dengan sesi Ita. Jom Ita. Alright, welcome, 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 welcome. Sorry sangat pasal kita ambil masa, welcome. Awesome, awesome. Sorry, sorry, sorry. Thank you Ismail. Boleh prepare soalan yang diinginkan. Contoh kalau kita di situ, you rasa saya boleh tak kita minta butuh folder di situ. Okay, awesome, awesome. Boleh tanya, boleh tanya. Boleh tanya apa saja. Kita masuk komputer. Bukan terlupa, saya yelah ada masalah teknikal lah sebenarnya. Minta maaf. Awesome, type awesome, type awesome. Pasal you ada kat sini. Welcome, welcome Zarin. Allahu Akbar. Awesome guys. Welcome Azizi, welcome Ayi in the house. Welcome, welcome. No les entiendo nada perro. Saludos desde Colombia. Ah, tu dia. Welcome. Apa, kita ada masa setengah jam pun. Saya akan tetap jawab soalan you dengan sebaik mungkin. Dan mungkin kita boleh tengok live trading sekali. Berapa yang ramai ready? Type ready. Type ready, type ready, type ready, type ready, type ready, type ready. Type ready, type ready. Alright, type ready. Assalamualaikum Fatihah, waalaikumsalam SS Channel, waalaikumsalam Tara. Malam ni tak trade ke? Trade lah, trade ni bila-bila masa je. Awesome Sean, welcome Sean, welcome Fit. Welcome Azizi. Awesome Mai Mai, apa khabar? Macam mana projek estetik kita? Angkri welcome, Asri welcome, Peter T welcome. Welcome, thank you, please like. Dan kita mula sekarang. Untuk sesi ni, saya nak minta you tuliskan semua soalan dan saya jawab terus secara in the house. Secara in the house eh. Secara terus saya akan jawab. Dan juga saya dah sediakan kat sini PowerPoint, chart dan sebagainya untuk jawab soalan apa yang patut you nak tanya. Alright, jom. Come on guys, come on guys. Terus, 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 terus. Terus shoot soalan. Masa tak cukup, klik like, kita on. Alright, berapa ramai ready nak on? Tak, berapa ramai nak on. Berapa ramai ready dah on? Time on. Nah. Kadang-kadang kan buat banyak kali pun cakap mesti berbelit. Nah, itu dia. Awesome. Come on, come on guys, come on guys. Tulis kat soalan, tulis kat soalan. Saya tunggu soalan.
Come on. Tulis shoot soalan. Shoot soalan. Apa saja soalan. Come on. Khas untuk you. Memang jawab terus-terus untuk soalan you sahaja. Saya akan ambil terus-terus kita pergi pada question and answer, guys. Okay, let's go on. Let's go on. Let's go. Alright. Kejap, kejap eh. Let's go, let's go juga. Mana skrinnya? Kejap. Alright, jom. Question and answer. Go. Cepat, soalan. My date. Soalan date. My date. RM3, RM3, RM3. Cepat. Soalan. Soalan pun benda, boh. Awesome. Terry Trading tanya, macam manakah tunjukkan cara price nak buat pullback? Awesome. Good question. Okay, so kita kumpul soalan. Awesome, guys. So, kita pergi soalan yang pertama untuk malam ini, iaitu macam nak tahu satu tadi itu halal atau haram? Okay, boleh. Tak ada masalah. Saya kena cakap tanya apa saja. Okay, so kita ambil dua soalan kat sini. Mungkin saya tak dapat jawab semua, tapi dua soalan yang bermain di fikiran malam ini. Soalan hangat. Aku yang terik, kau yang panas. Macam tu. Aku yang masak, kau yang panas. Macam tu lah. Aku yang terik, kau yang panas. Soalan ni macam tu. Okay, jom. Macam mana nak cari confirmation? Okay, kita masukkan soalan tu. Kejap. Aku nak tulis ni dulu. Kejap. Soalan iaitu soalan. So, kita ambil soalan, guys. Eurocard bila nak naik? Okay. Dah. Kita nak klik. Okay. Dah cukup kot. Ni alharam dah masuk. Sorry. Saya masuk yang soalan ini. Eurocard bila nak naik dan juga macam mana cukup. Okay, baik. Tak ada masalah. Saya akan jawab semua. Walaupun soalan tu selalu saya akan maki hamun. Tapi saya ambil soalan je hari ni. Bukan maki hamun lah. Banyak nak tanya. Tak apa. Kita jawab satu-satu. Lepas tu kita akan pergi pada sesuatu. Boleh? So soalan pertama. Macam mana nak tunjukkan price nak buat pullback? Tapi saya gabungkan dengan macam mana nak cari confirmation. Confirmation apa kejadahnya? Apakah confirmation yang ditanya tu? kejap. Saya salin semualah. Lagi senang. Tak, saya nak tanya soalan apa tu? Apa soalan you tu sebenarnya? Soalannya ialah you tanya tadi ialah kejap. Okay, boleh? Dah. Alright, so soalan ni saya ambil confirmation apa maksud confirmation? Sihat, Alhamdulillah. Shazmi, welcome. Okay, so kan macam ni. Kita kena clear macam ni. Saya nak jawab soalan yang pertama. Soalan satu. Kali ni saya kena quick sikit pasal 9:30. Sebab kita ada program dengan IB Okta FX selepas di pukul 10. Siapa tak masuk rugi. Macam mana nak masuk, kena tanya Okta. Okay, soalan satu. Soalan dia macam mana nak cari kayu. Macam mana nak cari confirmation dan pullback. Atau confirmation dan pullback. Pullback yang betul dalam SNR yang betul. Itu soalan. Tiga soalan masuk sekali. Tapi benda ni penting lah. Macam nak cari confirmation, masa entry confirmation dan pullback yang betul dan SNR betul. Awesome. Soalan ni sangat awesome, guys. Okay, dia macam ni, guys. Boleh saya jawab? Kalau you dah ready, type ready. Saya akan jawab soalan ni. Okay, saya akan jawab soalan. Okay. So, daripada kefahaman soalan ni sangat bagus sebenarnya, guys. Okay, kenapa saya kata bagus? Pasalnya soalan ni lah elemen utama dalam trading sebenarnya. Okay, kenapa saya kata kejayaan zaman aku tak boleh handle semua sekaligus, tapi cuba sebaik mungkin. Tahniah yang hadir 120, good job guys. Please click lah sikit like tu. Okay, sebaik tak ada sepanah kan. Okay. So sekarang ni soalan saya macam mana cari tahu. Okay, macam ni. Dia dalam clear cut dah, kita kena faham kita kena faham asas iaitu dipanggil technical dagangan. Okay, asas dia apa saya maksudkan? Nombor satu ialah you kena ada mempunyai dia panggil ialah you punya philosophy, guys. You punya philosophy ataupun you punya pandangan ataupun you punya belief. Okay, you punya belief. Nombor satu, you kena ada belief you. Belief you iaitu belief philosophy. Belief berdasarkan philosophy. Philosophy. Nombor satu. Aku tahu kau rasa aku mencarut apa benda, tapi benda sangat penting. Ni formula dia must sebenarnya, cuma saya cerita benda dalam bentuk elaboration sikit. So, belief berdasarkan philosophy. Maksudnya you kena believe benda tu macam mana bergerak. Okay, nombor dua yang you kena ada ialah you kena dinamakan sebagai iaitu sistem. Sistem yang menyokong belief tadi. Okay, menyokong belief tadi. Dan pada sama juga you kena adalah sekali technical yang mempunyai undang-undang. Okay, yang punya undang-undang
untuk menyokong sistem tadi. Ha, menyokong sistem tersebut. Ha, ini asas dia. Okay, oh my god, what is this? Coach, what is this? Ah, ha, kita pergi malam ni eh. So, jadi jadi sabar Wak. Sabar. Eh. So, ini tindakan dia. So, kenapa saya kata tindakan dia? You kena sabar. You kena berani sabar. Okay. Ha, ini formula dia. Kena faham. Maksudnya kalau you tanya coach, mana SNR, mana entry, mana pullback, dia kena datang kepada asas sedangkan kata Nickel. Satu ialah mesti ada philosophy, mesti ada belief dulu. Nombor dua, kena ada sistem yang menyokong belief tersebut. Nombor tiga ialah baru ada teknikal yang punya undang-undang untuk menyokong sistem tersebut. Ha, ni point dia. Macam mana benda ni dibuat, guys. Okay. So, apa kejadahnya belief ni coach dan philosophy ni coach? Okay, macam ni. Belief ni sebenarnya dari konsep belief. Okay, belief ni sebenarnya ialah pandangan, guys. Pandangan atau perspektif, okay, perspektif ataupun idea kan, ataupun pendapat, okay, pendapat bagaimana pasaran bergerak, guys. Pasaran bergerak, pandangan dia, pendapat dia, suka hati mak bapak dia. Okay, my parent, your parent, I don't care. Kepala bapak kau, kepala bapak aku. So, pandangan, perspektif, idea, pendapat bagaimana pasaran bergerak. So, maksudnya dia kena ada satu perspektif, persepsi macam mana market bergerak. Contoh, kita kata macam mana roda bergerak. Roda itu bulat, roda itu berpusing. Macam mana kereta bergerak? Dia mempunyai empat roda dan ditekan oleh minyak yang ada combustion dalam dia punya chamber. Kononnya. Jadi, pandangan, perspektif, idea, pendapat bagaimana pasal bergerak mesti datang pada belief, guys. So, dalam konsep ni, kita kena faham konsep asas iaitu dinamakan sebagai market structure, guys. So, market structure dan juga ialah price action, guys. Okay, price action. Kena faham benda-benda ni, guys. Okay, so maksudnya pandangan, perspektif, idea, pendapat bagaimana pasaran bergerak, konsep asal daripada market structure dan juga price action. Ada pun terjemahan lain, fikiran lain, tetapi inilah konsep asas dia. So, macam mana sebenarnya kita nak ada konsep asal ni, guys? So, maksudnya kena faham apa itu market structure, guys. Okay, apa itu market structure? Jadi, market structure ni pada peringkat awal ni, dikenalkan oleh nama dia, mamat ni nama dia kan ialah, iaitu Dow Theory, guys. Ha, kalau kau tak pernah kenal ni memang sakit lah. So, Dow teori ni mengatakan market itu ialah dynamic dan bukan statik. Ah, dia mengatakan pasaran itu dynamic bukan statik. Di mana sebelum itu, salah satunya dan ditekankan oleh mamat ni nama dia John Bollinger. Dan ditekankan falsafah ni oleh John Bollinger Band. John Bollinger yang buat Bollinger, John Bollinger mengatakan benda yang sama. Okay, so ini adalah satu contoh. Kita tak akan elaborate apa Dow teori, tapi saya nak elaborate dan Dow teori mengatakan jika melepasi satu harga tertentu dia katakan resist dan dia akan mencari resist seterusnya dan resist bertukar menjadi support. Itu konsep dia. Okay, ini dikatakan oleh Dow teori. So you kena study Dow teori. The whole game behind the scene ialah sebenarnya you kena belajar balik back test. You kena tengok history apa itu Dow teori dan sebagainya. Okay. So, jadi dalam konteks kita untuk malam ni, untuk mengetahui apakah kejadahnya, iaitu entry confirmation pullback yang betul, SNR betul, iaitu you kena faham konsep market structure asas yang dinamakan market structure break retest dan juga break retest ataupun pullback dan juga exit lah. Tapi kita pergi yang kedua dulu, market structure break retest, break satu, retest dan juga iaitu exit. Saya panggil exit pasal dia boleh pergi. Jadi konsep dia macam ni, guys. Konsep dia macam ni, guys. Okay, contoh macam ni. Ini adalah, katalah ini adalah template dan saya buat dia kosong. So kita kata mana arah goal sekarang. Okay, Joy Kalichi say, why is not in English? I can understand all this para kata. This is not in English. This is a bahasa Melayu. English session with my friends. Kar Yong! So please join Kar Yong in this webinar and support for the online session as well. Alright? So good job as you try to catch up with the Malay. You said parakata. So that's quite alright. That's quite right. Alright. So this is in Malay. Okay, sekarang ni, iaitu you kena faham. Okay, soalan kita ialah kita nak faham market ni ke mana, guys. Okay, contoh macam ni. Kita tengok market ke sini sekarang. Oh, adakah nak naik? Adakah nak turun? Betul tak? Itu target kita secara asasnya. Adakah naik nak turun? Okey, kita patah balik kepada persoalan tersebut. Okey, dalam konteks ni, perkara utama yang untuk ditentukan entry confirmation ataupun dikatakan sebagai pullback ialah satu ialah mesti menentukan, mesti pandai, nombor satu mesti pandai iaitu market size asset itu. Faham bagaimana support resistance terbentuk. Dan secara asasnya support resistance ada dua. Minta maaf macam apa tu kereta api laju, memang kereta api laju pun pasal 937. Tapi saya cuba jawab juga. So, faham bagaimana support resistance terbentuk? Satu ialah dia datang pada statik. Nombor dua ialah datang pada dynamic, guys. So, awal-awal you kena ada idea. Oh, ada statik, ada dynamic. Ada statik, ada kena buat zikir sekatu kali juga. Statik, dynamic. Faham bagaimana support resistance terbentuk dari segi statik dan juga dynamic. Okay, kemudiannya apa yang you kena faham?
Iaitu contoh yang kita gunakan, yang selalu saya gunakan. Saya boleh boleh bagi contoh statik seperti trend line, seperti konsep break retail berdasarkan close price, apa price berdasarkan supply demand, berdasarkan ialah konsep ini dinamakan sebagai support resistance high low sebelum pivot dan sebagainya. Tapi kita nak fokus kepada malam ini ialah konsep itu dipanggil MASNR. MASNR ialah satu setting yang digunakan untuk menentukan iaitu support dan juga resistance. Okay, menentukan support dan resistance. Okey, daripada konteks ni mesti gabungkan dengan candlestick, close price sama ada untuk bear ataupun bull. Ah, ini konsep dia. Jadi, dia tak pergi TF dulu guys. Kalau you nak belajar benda ni, you kena pergi satu TF. TF ialah step kedua. Step pertama, kena faham apa itu MASNR. Supaya you faham macam mana cara kerja dan juga jalan kerja dia. Okey, tengok macam ni. Alright, macam mana dapat news on the spot? Boleh tengok iaitu news dekat Okta. Alright? Oh. Jadi, sekarang ni lah you tak kat sini. Kan ni kat sini. Jadi sekarang kalau saya masukkan MSNR, you nampak kat sini. Saya akan masuk jeng-jeng-jeng. So trend, moving average. Kita akan masukkan 10 low sebagai support. Dan kita masukkan iaitu trend. Maksudnya kefahaman saya lah, filosofi saya lah sekarang ni kan. Kita ambil 10 ataupun 5. Kemudian kita masukkan lagi guys. Iaitu moving average. Kita buat high guys. Okay, high. Saya ambil lah sebagai purple. Okay, sekejap. Mana kejap dah purple aku ni. Alright, kat sini. High. Dan saya masuk sini. Hi guys. Hi guys. Okay, hi guys. Bunyi macam tu kan. So sekarang ni ialah masukkan trend. Masukkan moving average. Dan kita masukkan 10 guys. Dan kita ada macam ni. Okay, ini adalah MSN up. Okay, tengok kat sini. Jadi semasa dia dalam pembesaran ni. Semasa saya besarkan, saya zoom ni. You akan dapati ada dua itu support dan juga resistance. Eh? Support dan juga resistance. Faham? Dia ada support resistance. So atas ni dikenal sebagai resistance. Atas sebagai. Jadi ada yang tanya, coach, macam mana nak guna support resistance yang betul? Guna yang ni guys. Yang lain salah tak? Tak salah, yang lain betul. Tapi setiap orang ada filosofi sendiri. Setiap safe walk ada yang sendiri. Jadi you bergantung kepada kefahaman you. So sekarang kefahaman saya, kalau you follow webinar, you follow yang kita terbaru, kita pasal goal. Dan mesti fokus kepada ini adalah dikarenakan sebagai resistance. Apa, kenapa kau sebut ni resistance? Pasal saya memfilosofikan ialah high MA adalah resistance dan juga low MA adalah sebagai support. Ini kerana MA ialah sebenarnya gabungan candlestick tersebut yang dijalankan secara purata. Maksud 5-5 candlestick dapat secara purata dan kalau 10-10 candlestick dapat secara purata. So jadi inilah support resistance. Jadi support resistance, ini yang support resistance kita pakai guys. Jadi terjawab atas soalan support resistance. Okay, satu lagi lah, you kena faham konsep yang dikenali sebagai break dan retest. Okay, sebelum kita pergi break retest, saya akan masuk Bollinger Band. Pasal Bollinger Band ini merupakan mengukur volatility, kekuatan pasaran. Kena ada ni untuk mengukur trend itu ada kekuatan ke tidak guys. Okay, so saya masukkan, you akan dapati ada macam ni. Okay, sekarang dah complete sistem kita. Dah complete lah, takkan macam ni. Dah lah ni. Okay, so sekarang ni resistance support. Baik, dalam kes ni, konteks ni guys, kalau yang soalan tadi yang tanya, oh, di manakah coach? Di manakah iaitu support resistance, entry confirmation, pullback yang betul? Macam ni. Kalau you dah ada dah. So inilah sistemnya. Tak payah nak garis, tak payah nak ukur, tak payah nak apa, macam ni dah siap. Macam mana kita tengok yang later kita nak tahu mana arah dia pergi. Okey. Contoh sekarang ni. Kita nampak ialah candlestick awal yang menetapkan close price di bawah middle band dan di bawah kedua MA purple. Ni adalah close price bear. Saya tak cerita pasal candlestick pasal sangat suntuk masa, tapi ialah candlestick close price ni menyatakan ialah candlestick trend. Okay. Sekarang latest candlestick trend, downtrend ialah di sini guys. Ini namakan candlestick downtrend. Kerana inilah close price berada di bawah kedua MA pink dan juga middle band, dikatakan ialah candlestick trend downtrend. Okay. Jadi mengikut price structure ataupun market structure berdasarkan price action, iaitu kita mengatakan kefahamannya dia akan satukan katakan sebagai break. Dan yang tanya Mamat pullback tadi, inilah pullback guys. Pullback. Ini adalah pullback. Pullback pada MASNR dan juga ialah break kepada untuk mencari TP ataupun mencari iaitu floating lah. Mencari loss. Jadi inilah market structure. Maksudnya siapa yang tak faham lagi, you kena faham yang ni guys. Ini adalah super simple basic kebabom. Tetapi kalau you faham benda ni really make money guys. Pertama-tama you faham gap MASNR, zone reward dan sebagainya. Okay. So jadi pergerakan dia ialah sebenarnya dia mengalami break yang dikenali sebagai A. A ialah break. Break tu maksudnya dia close price di bawah ataupun close price bull di atas resistance yang kita tentukan tadi. Ini adalah break. Okay. Yang ke belakang yang pergi kepada B, ini dikenakan sebagai yang kau tanya tadi bang. Yang kau tanya apa bang? Kau tanya apa itu pullback guys? Apa itu retracement? Pullback retracement adalah entry zone. So saya selalu panggil dia sebagai retest. Ataupun kita boleh panggil juga pullback. So nama dia sama. Retest, pullback, retracement. Nama je lain. Okay, retracement. Macam tu. Itu cerita dia. Panjang cerita dia kan? Lepas tu pada sama juga, lepas ada B ialah mencari C.
C dikatakan ialah arah major trend. Okay? C ialah arah major trend. Major trend, kenapa kata major? Berdasarkan break tadi, iaitu major berdasarkan major trend ataupun dikatakan sebagai zone take profit. Take profit. Maksudnya kita keluar dengan profit lah. Pasal kau pilih sell. Dan D ialah sebenarnya ialah kau floating lah guys. Melawan arah market. Okay, D ialah sama ada, D sama ada ialah melawan arah ataupun dipanggil pullback. Dia boleh panggil iaitu apa tu berdasarkan pullback major trend ataupun saya tulis secara ringkas ni ialah apa tu minor trend. Dikatakan sebagai minor trend. Okay, kenapa saya tekan minor trend ni? Bukan sebab ini adalah major trend. Dia mungkin minor trend ataupun di test time frame besar. Okay, dalam kes ni bermaksud ialah lengkaplah jawapan kepada iaitu soalan tadi, iaitu apa yang saya nak guna? Guna SNR ni. So, kenapa dia adalah static? Dia adalah dynamic, bukan static. So, di mana langkahnya ialah nak tahu trend? Confirmation, inilah trend dia entry guys. Lepas tu, kat mana nak TP? TP depan ni. Mana yang saya terdekat? Saya tak ceritalah pasal tu detail. Tapi nak ceritalah ini konsep dia. Ha, tu dia. Ha, nak lagi kau? Okay, faham? Tak, benda ni tak susah. Benda ni perlukan ulangan, ulangan, ulangan dan repetition guys. Okay, macam mana nak cari SNR yang betul? Soalan satu ialah macam ni. Okay, saya buka kat sini. Okay, kita masukkan lagi. Kita masukkan kat sini. So, ini adalah contoh iaitu SNR. Lepas tu kita kata pullback ataupun kita panggillah entry. Jadi. Okay, faham? So, inilah cerita dia. Takkan macam ni, ya Allah. Aku berani bersumpah, guys. Macam ni je, guys. Ada orang tanya, takkan macam ni. Sumpah, kau tanya mana-mana yang follow kita betul tak macam ni? Tak, tanya Jemal, kau tanya Ismail, tanya Jeffrey, tanya Mahmud Zamir, tak lah. Tak, saya nak tanya, apa kita memang pakai macam ni betul tak? Cuma application ni berbeza mengikut analisis multi time frame. Itu saja. Faham tak? Tak ada yang cakap, takkan macam ni, oh hello, come on guys. Betul lah macam ni. Macam ni. So, kata SNR, pakai yang ni je, memang confirm jadi, saya dah pakai bertahun-tahun dah. Kan, lepas tu, macam Chef Wan kan? Jadi, apa tu yang kata lagi lah, apa nak masak ni, nak masak malam ni kan? Jadi ada yang kata lah, macam mana nak tengok mak tu, nak tengok ni, macam mana nak tahu entry. Kita memang pakai ni guys. So tugas yang setting macam ni je. Okay, memang macam ni. Memang macam ni, serius. Macam ni. Sebab saya mengajar ni dah berapa lama. Okay, kita takkan macam ni. Ya, macam ni, sumpah. Ya Allah, nak cakap apa lagi? Faham? Memang macam ni. Dan inilah SNR, inilah pullback, dan inilah entry. Lepas tu macam mana nak counter, Dia pergi lah money management. Itu sahaja. Dan juga multi time analysis. Itu sahaja. Faham? Boleh? Alright, MA bull tak? MA ialah bermaksud ialah moving average. Okay, macam tu je. As simple as that. Betul? You tanya kawan-kawan lain. Klik like sikit. Takkan 200 orang live ada 50 je like. Bukan MA bear close price. Okay, siapa yang tak faham tolong masuk webinar saya. Esok ada webinar. Malam-malam ada webinar. Okta sangat berbesar hati bantu you dengan pelbagai webinar. Macam ni. Serius saya cakap macam ni. Memang simple macam ni. Boleh guna dekat handphone, boleh guna dekat laptop, boleh guna dekat tablet, semua boleh guna. Faham? Boleh? Jelas? Clear? Clear, kan? Faham? Okay, so kita jawab soalan last. Tak apa, tak apa. Susah nak faham pasal tak biasa. Memang saya jawab sekaligus. Tapi kalau you follow, insyaAllah, follow Okta, cari siri webinar yang daripada kosong, memang faham semua. Memang boleh trade, confirm. Memang boleh make money, confirm. Tinggal ialah isu konsisten. Konsisten tu datang kepada you punya belief, reward ataupun risk sahaja. Itu saja. Solution dia. Oh, tak ada karat tak apa, you kena ulang. Karat ni cuci banyak-banyak, lama-lama dia akan clean tau. Okay, pernah tak kau gosok karat? Kena dulu saya guna apa tu yang beli dekat kedai hardware tu. Lama nak faham tak apa, take time. Tak apa, orang baru memang macam ni. Biasalah benda baru, mana kita faham terus. Tapi inilah hakikat dia. Okay, kita pergi soalan panas. Hello tuan. Saya masih baru di sini. Jadi nak tanya, macam mana nak tahu sesuatu trade itu halal atau haram? Mohon jelaskan. Saya nak pastikan sama syurga atau neraka ni. Okay. Saya saja menganjing je. Okay, alright. Bukan menganjing you. Soalan ni lah soalan common. Halal atau haram? Okay, baik. Saya, nombor satu saya nak jawab ialah saya bukan ahli dia nak jawab ni sebenarnya. Itu nak cakap. Okay. Soalan dua, halal atau haram? Soalan dua ialah halal atau haram? Ni susah lah halal dan toyiban ni. Halal atau haram? Okay. Dia macam ni guys, okay. Satu saya nak cakap sebenarnya, iaitu saya bukan ahlinya untuk jawab halal dan haram. Okay? Saya nak cakap, saya bukan ahlinya. Maksudnya saya bukan ialah ulama ke, saya bukan apa tu orang panggil apa? Mutawir ke? Bukan. Yang kadi ke? Bukan. Okay? Jadi maksudnya saya adalah ahli pedagang forex je lah. Saya bukan ahli. Okay?
Tapi berdasarkan kenapa saya trade, dah tentu saya rasa saya pakai ni macam ni. Okay, halal atau haram macam ni. Halal atau haram, nombor satu ialah you kena clear ialah diri you sendiri. Okay, kena clear. Jadi kena clear dengan diri sendiri. Okay, clear dengan diri. Clear dengan diri ialah buat research. You kena buat research. You buat research sendiri berdasarkan apa kefahaman sedia ada. Sedia ada. Maksudnya sedia ada tu maksimum you. So jadi pandangan saya ialah cari pelbagai pendapat ulama dan sendiri pilih. Sendiri pilih. Sebab ada khilaf bermaksud ada ulama kata boleh. Ada ulama kata boleh dan ada kata tak boleh. Tak boleh. Bergantung. Tak boleh. Asas atas reason ialah satu ialah melibatkan benda tak boleh pegang. Tak ada. Bukan kontrak yang betul. Walaupun spot. Kan? Sebab kita trade forex dan spot. Tapi pada masa sama juga ada yang kata boleh. Sebab as long as ada ilmu dah kita faham, kita ambil betul, broker tu betul memang ambil daripada liquidity provider daripada bank, maka boleh. Jadi bergantung pada you. Jadi sekarang ni ialah cari beberapa ulama sendiri pilih. Sebab ada khilaf, ada ulama kata boleh, tak boleh. Jadi saya klikat ialah salah satu cara ialah cara handle. Cara handle ialah pastikan broker betul-betul on the spot pergi ke pasaran bank. Pasaran bank, kena pergi. Nombor dua ialah kena clear untuk pengetahuan you. Walau macam mana pun, dia panggil ialah aftermarket ni. Aftermarket ialah kita punya market ni. Iaitu dua hari dalam dia panggil clearing house. Bermaksud ialah dia tidak pergi terus market, dia ambil dua masa dua hari. Jadi ini antara benda yang kena clear lah. Okay, lepas tu pada sama juga, broker betul-betul ada spot pergi pasaran bank after market 2 hari. Dan satu lagi kena faham konsep leverage. Ini saya rasa salah orang tak faham, iaitu kita tidak menanggung sebarang risiko negatif atas sebab penggunaan leverage. Okay, penggunaan leverage. Sebab ada yang mengatakan pakai leverage ni jadi kita rugi. Kita pinjam banyak, macam pinjam along kan, beli pinjam 1,000 kena bayar 2,000. Tak ada. You margin call, margin call. Itu je atas sebab penggunaan leverage. Tak ada guys. Okay, leverage eh. Okay, jadi you kena tahu ialah broker betul-betul anda spot pergi pasaran bank after market 2 hari clear. So, itu kena clear. Dan leverage kita tidak menanggung sebenar risiko atau sebab penggunaan dan leverage. Dan untuk pengetahuan you kebanyakan, kita kena faham, kena faham konsep aset. Kena faham konsep iaitu trading aset. Trading aset bermaksud ialah aset itu benar-benar wujud tak? Benar-benar wujud tak? Contoh, saya bagi contoh ialah pernah dengar tak you trade FCPO? FCPO ialah trade mengenai iaitu kelapa sawit guys. Kalau you trade kelapa sawit, you kata benda tu kena benar-benar wujud dan kena ada fizikal. Adakah kalau you beli kelapa sawit, you nak trade kelapa sawit sebanyak let's say iaitu 10,000 USD, contohlah saya USD, adakah bermaksud you kena ambil kelapa sawit dekat ladang? Okay, kelapa sawit dekat ladang dan bawa balik rumah, letak depan laptop. Kelapa sawit dekat ladang dan bawa balik letak depan laptop pasalnya atas alasan benda tu kena fizikal. Okay, saya nak tanya, adakah you buat macam tu? Sudah tentu tidak. Kalau you buat tu, saya terkejut lah. Okay, sebab kalau you kata, oh aku trade SCPO kelapa sawit, so maksudnya you kena beli kelapa sawit, letak, okay boom, oh depan laptop, oh buat orang tengok dalam background you, apa benda kelapa sawit, aku trade kelapa sawit. Macam tu ke? Ataupun saya rasa tak lah, bodoh sangat lah macam tu. Ataupun sebenarnya you melalui broker yang sebenarnya mempunyai account ataupun mempunyai license, okay, untuk simpankan nilai kelapa sawit. Untuk simpankan nilai kelapa sawit dan letakkan di tempat mereka lah. Di tempat mereka tu maksudnya dalam clearing house ataupun gudang dan sebagainya. Faham? Okay, jadi maksudnya lah broker yang mempunyai account license untuk simpankan nilai kelapa sawit. So benda tu betul lah. Benda tu betul. Jadi dalam konteks ni, pada pandangan saya, saya cakap awal-awal tadi, saya disclaimer, aku bukan ustaz. Tapi pada yang sama juga, saya nak bagi tahu you, ialah you kena clear benda ni. At least you ada knowledge sikit. Faham? Jadi kalau nak kata sendiri, broker yang punya akaun license untuk simpankan nilai kelapa sawit dan letakkan di tempat mereka. Maksudnya ibarat, kalau you beli gold buy sekarang, dia betul-betul dalam market execute dan ada gold kat situ. So you tak boleh mengatakan ialah, oh aku buy gold. Aku buy gold. Lepas tu kau nampak gold seketul ni. Oh wow, nampak tak aku buy gold? Nampak sekarang ni. Dia tak boleh macam tu pasal dia tak logik. Jadi trading ni ada teknologi. Faham? Jadi sekarang ni you kena faham lah, broker punya account license untuk simpankan nilai kelapa sawit dan letakkan di tempat mereka. Okay, jadi point saya sekarang ialah you kena faham konsep ni. Okay, saya ada 3 minit lagi. Iaitu kena faham konsep trading asset, pada asset tu benar-benar wujud. Pada saya ialah you klik kad. Dan kebanyakan ialah dia adalah berbentuk, saya bagi kat sini. Okay, kalau kita ambil dia berbentuk, dia sebenarnya yang halal haram saya nampak ialah protection.
Dia nak kita buat benda yang betul, tak ada unsur penipuan, tak ada isu gara, ragu-ragu. Dan saya respect benda tu. Jadi sekarang ni kena clear lah dari segi konteks. Kalau kita faham konsep trading asset, dia ada berbagai konsep ialah kita own asset. Okay, own asset adalah bermaksud macam mana? Contoh own asset, ya, you beli share market. You beli share dalam company. You beli share stock. Satu lagi biasa orang guna ialah CFD. CFD ni yang sebenarnya yang menjadi tanda tanya, contract for different. Okay, contract for different. Ini yang sebenarnya ialah you tidak mempunyai, you tidak beli atas share stock, you tidak beli stock sebenar, tetapi you beli atas nilai semasa stock tersebut. Maksudnya you trading harga. Jadi trading harga. Yang ni yang patut dinilai. Jadi kalau you tanya saya, coach, adakah kita patut fight for rank ni? Sebenarnya you patut fight for CFD sebenarnya. Sebab contohnya, CFO, kan? CFO yang masuk syurga pun, yang dijamin syurga pun sebenarnya trade CFD. Jadi you kalau nak fight CFD, bukan fight forex kalau you faham pasal konsep ni. Sebab dalam gold juga ada CFD, dalam forex juga ada, dan termasuk dalam stock market gas ada CFD. Jadi nak fight ke CFD, bukan fight pada financial instrument, sebab instrument tu mungkin dia miliki secara betul. Jadi gitu, faham? Alright, saya tahu express juga ni, dan saya cuba bantu sebaik mungkin lah. Boleh? Itu dia, Nindia kepala jingga punya malam ni. Ialah saya nak bagi tahu, ialah coach buat kelas dalam Telegram, tak ada, kelas saya dekat Okta FX, dan please support Okta FX. Alright, so jumpa lagi dan terima kasih banyak-banyak. Dan saya nak bagi tahu pada you, inilah konsep yang dikenali sebagai, iaitu apa yang kita telah kongsikan pada you mengenai konsep ini. Boleh? Dan minta maaf banyak-banyak, saya tidak ada bermaksud untuk mengatakan sesiapa, tetapi nak cakaplah kena logik. Kena logik. Jadi isu halal haram ialah maksudnya dia kena clear, benda tu kena clear, kena ada, nombor satu. Nombor dua, tidak boleh ada unsur-unsur penipuan, maknanya broker tipu dan sebagainya, broker market maker. Nombor tiga ialah you kena faham, iaitu you trading ni, you trading apa? Maksudnya you kena faham aku ni trading apa. Tak logik masa cakap you trading kelapa sawit, kena ada kelapa sawit biji-biji. Buat apa tu kelapa sawit? Lepas tu floating, kelapa sawit pun busuk kat rumah. Tak logik. Faham? Tak logik. Jadi kita guna untuk trading sebenarnya. Jadi itulah trading online, guys, kalau nak tahu. Lepas tu macam mana nak join, just click apa tu subscribe pada OctaFX Broker. Dan esok malam kita jumpa lagi pukul, esok malam kau apa, Mira? 10 malam kita jumpa esok, pukul 10 malam jumpa untuk esok. Alright, all the best. Bagi cakap thank you, Okta. Alright, assalamualaikum, salam hormat. Saya Coach Jero. Saya Rakyat Berjaya di kewangan. Masa kita terhubung dengan rakan yang baik, konsisten dan profitable trading. Dan jumpa lagi. All the best semua. Dan terima kasih banyak-banyak. Semoga you success, you berjaya. Dan apa you buat daripada sahabat guide, always listen. Sebab you kena ingat, salah satu perkara yang akan bantu you dalam hidup ialah clarity. Clarity daripada awareness. Awareness bermaksudlah you sedar apa you sedar buat, apa clarity you buat. Dan sebabnya you faham dari segi knowledge, sentiasa gain knowledge, sentiasa juga pergi course, kursus sebagainya untuk maklumat yang betul. Bukan dengan semata satu sumber, tapi grow dari diri kita dan grow kepada tindakan yang berterusan. All the best semua, dan jumpa lagi dalam Selamat. Bagi sebalik, jumpa esok. Dan all the best semua dalam trading.